Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Syami bin Abdullah. Saya bersekolah di SJKC Simi. Pengertian berpuasa dan niat berpuasa. Puasa ialah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari, disertai dengan niat puasa di bulan Ramadan. Nawai itu sama wajib an ada ifadu syari Ramadan alihi sanati illahi ta'ala. Saja aku berpuasa esok hari untuk menunaikan fardu di bulan Ramadan kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala.